Okay, Assalamualaikum guys. Kembali lagi dalam channel Ujang Fisik. Terima kasih sebab korang selalu support Ujang dengan hantar iPhone korang untuk repair. Sebelum kita teruskan lebih lanjut, kepada yang belum subscribe, subscribe dulu. Terima kasih. So hari ni Ujang ada satu iPhone 11 Pro. Phone ni water damage. Okay, kalau korang tengok water tracer dah warna merah, sini pun warna merah. So phone ni tak boleh on. Alright, jom kita repair. Jangan ambil kabel power supply. Jangan cucuk dekat battery connector. Short tak ada, tapi bila turn on tak boleh juga. Phone ni memang ada masalah motherboard dia. Okay, sediakan satu bekas supaya senang kita nak pasang dia balik. Kalau phone water damage, korang kena repair atau check mainboard dia, semua komponen-komponen dia, termasuk ribbon charge, everything. Okay, tak boleh repair motherboard saja. Bismillahirrahmanirrahim. So sekarang Ujang nak repair board dia dulu, lepas tu baru komponen yang lain. Tak satu tempat. Okay, ni motherboard dia. Before Ujang repair dia, Ujang akan check dulu dua konektor, konektor charging dengan konektor proximity sensor. Sebab dekat situ ada jalur 1.8. Jalur ni adalah jalur processor. So kalau jalur tu dia terganggu, menyebabkan phone tu memang tak boleh hidup. Kalau boleh hidup, dia akan stuck Apple logo dan sebagainya. And then baru kita pisahkan board ni dan repair. Sebelum tu kita buka diagram dulu. Okay, untuk korang yang belum pernah tengok diagram, ni adalah diagram. Okay, so ni adalah konektor charging. Dari sini kita boleh tengok ada value-value dia, value resistance. So kita akan check dan make sure dia lebih kurang sama atau tak ada shorting. Dan kemudian Ujang akan check pula konektor proximity sensor. Dan selepas tu hard disk punya resistance. Nampak? Short. Okay, bukan short. Ini ulang. Okay, normal so far. Okay, konektor charging dia normal. So kita check pula proximity sensor dia. Okay, konektor ni adalah konektor proximity sensor. Okay, konektor ni short, ni pun short, nombor 3 pun short, nombor 4 pun short, nombor 5 okay. Okay, panaskan kita dulu. Okay, dah panas. Tak buat kita. Bismillahirrahmanirrahim. Nice. Kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baik, boleh ke? Ni akan jadi switch kita.
Okay, kita cuci dulu balik. Okay. Sekarang kita nak bersihkan dulu dia punya solder yang lama. Kalau korang nak test phone yang water damage, make sure korang pasang semua complete, kamera dia, Face ID, semua barang-barang yang lain. Make sure korang plug betul, dan lepas tu korang boleh test. Kalau LCD dia yang asal, memang phone ni tak hidup. So LCD ni kalau Ujang plug dekat 11 Pro yang lain pun tak boleh. So yang ni Ujang dah angkat cap dia, dah bersihkan, memang tak boleh juga nak selamatkan. So kalau ikut reading connector ni, memang ada 3-4 pin yang short kalau Ujang compare dengan LCD lain. So jom kita try. Yeah, Alhamdulillah. Okay, kita test sound dulu. Right. Okay. Cantik. Alhamdulillah. Okay, kita tengok Face ID dia function tak. Face ID ni sangat sensitif Kalau kena air sikit pun terus tak boleh. Yeah, Face ID functioning. Alhamdulillah. Okay, kamera nombor 2, 0.5, selfie, cantik. Yes. Okay, test charge. Boleh masuk. Alhamdulillah. Okay, terima kasih kerana menonton. Kalau korang nak repair phone dengan Ujang, korang boleh contact Ujang. Kat description Ujang ada letak nombor untuk contact. Dan kalau
yang daripada luar tak boleh nak datang kedai Ujang, korang boleh post je phone korang kepada geng technician. Semoga apa yang Ujang share korang boleh timba sedikit ilmu walaupun tak banyak. Key dia adalah practice. Banyak kita repair, tambah pro lah kita, bertambah cekap lah kita. Repair dia tak susah asalkan kita tahu cara yang betul dan selamat. Phone ni owner bagi tahu data dalam phone very important sebab ada banyak kerja-kerja dia kat dalam phone ni. Alhamdulillah kita dah bantu dia untuk fix balik phone ni. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye. Yeah. Back to life.